Perhimpunan Bersih Empat yang diharamkan turut diadakan di Alustar Kedah. Sekitar 200 peserta berhimpun seawal jam 8.30 malam sebelum berarak ke dataran Masjid Zahir yang terletak kira-kira 500 meter dari Menara Alustar. Keadaan bertukar sesak sehingga memaksa polis menutup jalan kancut ke arah pusat bandar. Yang kesian tu dekat peniaga sebab orang datang nak parking tak boleh, lepas tu jalan kena blok. Dia nak meniaga tak boleh. So, kita nak datang pun tadi pun nak keluar lambat lagi sebab nak keluar tak boleh. Jadi kita orang nak dalam dulu. Sebab kereta kena blok. Bagi saya, dia buatkan laluan besar. So, sekitar kawasan ni ada laluan untuk pengunjung datang ke sini. Kalau tempat tu dah sesak, so rasanya mungkin akan impact dekat kami. Ya. Pengunjung akan tak ada parking, terlalu sesak. So, dia tak nak datang sini. Macam tu lah. Turut dikesalkan, tindakan segelintir peserta mengheret sama kanak-kanak turun ke jalanan. Dia kalau bagi budak-budak ni memang tak elok lah sebab dia mencerminkan satu budaya yang tak sihat lah pada kita. Kita yang dewasa ni kita faham lah, tapi budak-budak ni tak apa, dia jadi ikutan lah nanti. So bagi saya lah, kita ni kalau berpolitik pun biarlah tempat yang betul, cara yang betul. Ni kita negara dah merdeka. Perhimpunan berlanjutan sehingga jam 11 malam sebelum para peserta bersurai dan tiada kejadian buruk berlaku.